Imam At-Tabarani mengambil periwayatan ini daripada Hammad ibn Salamah, daripada Sabit, daripada Ubaidillah ibn Hafs, yang mana dahulu ada dua sahabat Rasulullah. Sahabat Rasulullah dua orang ni, bila mereka bertemu antara satu dengan yang lain, mereka sesekali tidak akan berpisah sebelum salah seorang di antara keduanya membacakan kepada kawannya ataupun membacakan kepada lawannya surah Al-As dan mengucapkan salam perpisahan. Maksudnya, gambaran yang kita boleh ambil ialah ada dua sahabat Nabi. Kalau mereka dua orang ni bertemu sebelum mereka nak berpisah dengan tujuan masing-masing, mereka akan saling membacakan surah Al-As. Contoh, kalau saya depan saya ada seorang sahabat, saya akan bacakan surah Al-As, kawan ni pun bacakan surah Al-As, lepas tu masing-masing assalamualaikum. Dan kadang-kadang skeptik macam ni kita selalu guna dalam majlis tertentu, jadi kita sudahi majlis kita dengan bacaan surah Al dan tasbih kafarah. Tak apalah, maksudnya CP-CP pun benda tu dah ada. Dan yang ketiga, Imam Syafi'i, Imam Mazhab Syafi'i Muhammad bin Idris menyebutkan, kalaulah manusia itu benar-benar mengetahui akan hikmah dan keagungan surah Al-As, walaupun dia itu kecil, walaupun dia itu pendek, manusia akan berubah sikap dia. Kerana dalam tu ada empat pattern orang yang mukmin. Kalau kita perhati, empat pattern yang disebutkan ialah apa dia? Wal as innal insana lafi khus illa allazina amanu. Satu, sifat dia beriman. Wa amilus salihat, melakukan amalan-amalan soleh. Wa tawasaw bil haq, merujuk kepada dakwah. Wa tawasaw bis sabr, dan kesabaran. Jadi sifat yang penting pada seorang mukmin, dia kena beriman, sentiasa melakukan amalan soleh, berdakwah, dan mempunyai sifat kesabaran yang tinggi. Sebab tu di awal lagi wal'as. Walaupun wal'as sendiri ada perselisihan, jumhur sebahagian besar ulama memaknakan al'as itu sebagai masa, waktu, zaman. Tetapi ada satu pandangan daripada Malik yang mengambil periwayatan daripada Zaid ibn Aslam, mengatakan Al-As itu merujuk waktu asar yang sebahagian daripada masa. Tapi jumhur pegang Al-As di sini bermaksud masa. Sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Bila kita sebut rugi ni, bukan kita yang sebut, bukan saya yang sebut, tapi siapa yang sebut ni? Allah yang sebut. Maksudnya memang akan ada manusia yang akan berpotensi mengalami kerugian. Dan bila Allah sebut benda ni secara umum, kalau kita ambil 100%, lebih daripada 50% akan ada sifat rugi tu pergi pada manusia. Pahala dia memang tak ada siapa pun boleh bagi. Nabi bersabda, satu huruf berapa pahala? Satu huruf kita baca daripada ayat Quran berapa pahala? 10. Tuan-tuan nak cari kat mana? Contoh, Bismillahirrahmanirrahim. Berapa huruf? Berapa huruf Bismillahirrahmanirrahim? 19. Maksudnya kita baca Bismillahirrahmanirrahim dah dapat berapa pahala? 1900 ke 190? 190 pahala. Mudah-mudah aja. Buat dua kali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. 190 kali 3. Tapi hak kita suka apa dia? Hak kita suka apa dia? Kita suka jadi TikTokers. Apa dia TikTokers? Geng-geng TikTok lah. Jadi geng-geng TikTok, jadi membawang, jadi menghalia, mengunyik. Mengunyik tu, sorry, tersilap. Mengunyik tu aspek lain. Maksudnya di sini, kita lebih suka mengsia-siakan waktu daripada hanya membaca beberapa ayat Quran yang sememangnya menjanjikan pahala yang melimpah-limpah pada kita. Pasal apa kita tahu Quran tu mampu berikan pahala demikian, tapi jauh juga kita dengan Quran. Jauh juga kita dengan Quran. Dan bila kita dekat dengan Quran hanya berlaku bulan Ramadan, ini bermaksud kita hanya lalu tanpa turun daripada kereta. Keluar saja bulan Ramadan, kadang-kadang tak ada masuk Syawal lagi. 27,
tiga hari nak raya tu, selamat hari raya Aidilfitri mulia. Jangan start menyanyi ni, hari ni baru menyanyi ni. Maksudnya lagu raya saja-saja dah atas kereta tu tak. Tak ada nak dengar takbir ke nak dengar apa. Lepas tu satu-satulah keluar Sharifah Aini, keluar Dayangku Intan, keluar Eliket, keluar Hatu, keluar Hani, macam-macam yang jadi halua telinga kita. Apapun janganlah menjadikan benda-benda itu melalaikan kita daripada kehidupan dunia sekadar untuk mengisi masa dan keseronokan hati kita saja. Yang penting teruskan istiqamah dan yang penting teruskan bersama dengan panduan yang memang dikhususkan untuk kita. Nombor satu saya pesan sangat-sangat, jangan menganggap sesekali Al-Quran ni turun untuk orang lain bukan untuk kita. Tu bahaya paling besar. Jangan menganggap Quran tu turun untuk orang lain dan bukan untuk kita. Maksud dia biar kita menganggap Quran tu turun untuk kita. Apa yang Allah nak daripada kita kena fahami betul-betul. Di situlah akan lahirnya pembacaan, pemahaman, penghayatan, pengamalan dan seterusnya sekiranya yang berkemampuan menyebarkan kepada saudara-saudara mereka yang lain. InsyaAllah mudah-mudahan kebajikan amal jariah anda di bulan Ramadan ini dapat membantu meningkatkan ataupun melipat kali gandakan pahala kita sementara Allah masih lagi memberikan rezeki kita berada di bulan Ramadan. Jadi penuhilah dengan perkara-perkara berfaedah. Contoh siang. Siang kita boleh buat apa? Baca Quran, tadarus Al-Quran, hayati Al-Quran. Siang juga kita boleh buat apa? Kita boleh bersedekah. Siang juga kita boleh iftar. Siang juga boleh bantu, terutama program-program yang melibatkan masjid, komuniti dan kawasan kita. Contoh ada yang buat bubur lambuk, marilah tolong sekiranya ada masa. Ada program tu, marilah jenguk, tunjuk muka. Untuk sama-sama kita melibatkan dengan komuniti dan masyarakat kita. Belah malam, selepas isyak, kita sama-sama mari meramaikan masjid dengan solat sunat tarawih. Lepas tu tuan-tuan nak tambah solat sunat taubat ke, go on. Solat sunat tu pun, go on. Solat sunat witir pun, go on. Solat sunat apa pun, go on lah. Jadi malam tu boleh buat pula tahajud, malam boleh buat pula solat, solat tengah malam. Tuan-tuan nak berzikir, berzikirlah. Nak berdoa, berdoalah. Buat saja apa-apa amalan yang boleh mendatangkan ketakwaan dan meningkatnya sisi keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya mengharapkan juga untuk saudara-saudara saya yang berada di hadapan saya, moga-moga Allah mengeluarkan kita daripada bulan Ramadan tahun ini dengan adanya satu nilai ataupun satu value yang mana keimanan kita semakin meningkat, amalan kita semakin bertambah dan adab serta akhlak kita semakin diperhaluskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala.